Kalau kau rasa Laut Malaysia ni cetek, tunggu sampai kau tengok video ni. Sini, geng Geo nak story. Ini top 4 field oil and gas terbesar di Malaysia. Nombor 4, Baram Field Sarawak. Kedalaman dia sekitar 30 hingga 50 meter. Ini antara offshore field paling tua dekat Malaysia tau geng. Kiranya agak legend jugalah. Dan dia juga jadi asas perkembangan industri offshore Sarawak sejak dulu lagi. Boleh dikatakan sudah beroperasi lebih 40 tahun. Nombor 3, Tapis Field Terengganu. Kedalaman dia sekitar 64 meter. Tapi jangan main-main. Ini antara field paling legendary Malaysia. Dia bukan satu platform je geng. Tapi ada pelbagai kluster. Dari Tapis A sampai F. Field ni juga pernah menjadi penyumbang utama negara. Nombor 2, Lang Lebah Gas Field Sarawak. Kedalaman dia sekitar 100 sampai 200 meter. Yang buat field ni besar bukan sebab kedalaman, tapi sebab reserve gas dia. Ramai orang industri anggap ini antara masa depan LNG Malaysia dan ia masih dalam fasa pembikinan. Nombor 1, Gumusut Kakap Field Sabah. Kedalaman dia sekitar 1,200 meter bawah laut. Ini kategori ultra deep water. Platform dia bukan je biasa cucuk dasar laut tu. Diorang guna subsea system dengan floating production platform sebab laut terlalu dalam. Itulah top 4 field oil and gas terbesar di Malaysia. Dan Gumusut Kakap paling win lah setakat ni. Tapi kalau ikut sejarah dan pengaruh dalam industri, Tapis Field Terengganu masih dianggap legend. Dapat something?